Okey, hai, apa khabar semua? Lama kita tak jumpa eh. Dekat seminggu lebih, dekat dua minggu eh tak jumpa. Okey, minta maaf terlebih dahulu saya minta maaf sebab lambat buat video. Ini disebabkan oleh faktor kesihatan. Dan saya pun baru pulih daripada batuk sakit tekak. Suara pun baru recover ni. Okey, so first kali saya nak pesan, jangan lupa tekan butang subscribe. Komen dan like okay, video saya. Dan jangan paling penting, tekan butang loceng. Tekan butang loceng tu untuk dapatkan update terbaru mengenai scene, produk dan aktiviti basikal di Malaysia ni. Okay, hari ni saya nak buat video unboxing. Okay, video unboxing kasut jenama CD. Okey, kasut ni, yang ni CD Agro 5. Okey, CD Agro 5 Mac. CD Agro 5 Mac limited edition sempena Giro Italia 2019 yang lalu. Okey, jom kita tengok apa dalam kotak ni. Okey, first terbuka kotak tak jumpa ni, nampak ni, beg kasut. Beg kasut CD. Okey. Beg kasut CD, so bolehlah simpan kasut. Kasut tak adalah sepah kan. Semua kasut ni, storage elok-elok. Nak travelling pun senang kan, ada bag. Then ada dia punya spare part. Okay, spare part dia bolt and nut bolt dengan washer ni, just in case kalau heel dia tercabut atau screw heel dia tercabut, kita boleh ada spare part dia lah, screw ni ganti. Sebab heel kasut CD ni boleh diganti, kalau rosak ke pecah ke dia boleh diganti, sebab tu dia bagi free ni lah. Okey, lagi satu ada free gift. Free gift stocking pink daripada Giro Italia, stocking pink Magliarosa kan. Pink ni color Magliarosa, race leader ataupun race leader untuk Giro Italia. Tak ada itu apa ada dalam kotak ni. Okey, India. Okey. Ini kasut dia. Inilah kasut CD Agro 5 Mac Giro di Italia 2019 limited edition. Okey. Kita tengok. Okey, kalau tengok dekat-dekat kan. So more clear. Tengok macam mana dia ada satu strap kat bahagian depan ni. Dia pakai satu bow dial, satu bow dial dan satu bow dial buckle kat atas ni. Okey, kasut Agro Mat, Agro 5 Mat ni dia di design untuk comfort. Untuk comfort. Selain daripada performance, dia comfort. Okey. Sebab saya kata benda ni comfort, satu depan ni dia pakai strap gini. Right. Okay, korang tengok strap ni kan. Okey, purpose strap ni lepas kita kayuh, kalau pakai semua dia pakai wire dial kan. Dia bila lepas kita kayuh kurang dalam 2-3 jam, kaki kita mulakan numb, mula tergebar sikit, panas. So bila pakai wire ni nak release susah sikit kan. Nak release susah sikit, kau tengok macam mana terbuka, nak tekan lah, nak pusing kan. So bila pakai ni kau just unstrap, tampak balik kan. So easy kan, tampak balik kat mana looskan, strap looskan, tampal balik kat mana nak tampal. Okey, lagi satu bahagian atas ni, strap atas ni, tengok besar ni. Dia very comfortable. Dia tak ada ikat ketat. Lepas tu dia punya strap ni, dia tak press sangat kita punya kaki. So kaki kita tak adalah diikat dengan dawai halus ni. Very comfortable. Okey, lagi satu aku suka kasut CD ni, dia punya release. Okey, kalau kita pakai dial lain, nama lain adtop ke ataupun bow, kau kena tarik semua tu pusing release kan, pusing. Untuk CD ni dia ada press release button tau kan, dia depan ni ada press release button. Just tekan okay. Tekan tepi ni, automatic dia akan release wire kan. Tekan, dia akan loose wire. So senang. Okay, ni kasut sebelah kiri.
ni yang sebelah kanan. Ah, lagi satu nak bagi tahu. Okey, color matte grey ni tengok ni, dia sebenarnya color reflektif. Kan, dia reflektif color. So bila terkena cahaya, bila terkena cahaya lampu ke lah, cahaya lampu kereta ke apa, dia akan reflect. Dia keluarkan cahaya reflektor, dia macam reflektor. So orang akan senang nampak kau. Visibility tu very bright, apa ni? Senang nampak. And very safety lah untuk kita terutama yang mana suka nak kayu malam tu. So sesuai, eh? Okey. Lagi kita tengok apa dalam kotak ni. Ada buku manual, eh? Ada buku manual. Eh? Dalam buku ni dia bagi tahu lah macam mana material, farm tax, everything, macam mana nak adjust dia punya bodal, and macam mana nak tukar insole, macam mana nak tukar heel. Lepas tu ada stiker CD kat dalam ni, nampak? Atas stiker. Okay, CD. Then last kali, okay, dia punya card limited edition, limited edition card. Okay, belakang ni dia beritahu lah, official product for Giro Italia 2019. So basically itu aja lah yang dalam kotak ni. Apa lagi ada? Tak ada apa dah. Okay guys, so basically itu saja. Last but not least, sekali lagi pesan, jangan lupa tekan butang subscribe, tekan butang like, dan bagi komen sikit. Bagi komen kat bawah tu, ataupun kalau ada pendapat, ada topik apa yang kau nak, apa ni, korang nak aku bincangkan, tulis kat bahagian komen tu. And insyaAllah aku akan cuba tunaikan lah ajak-ajak tu semua. Then lagi satu, kalau nak tengok video-video aku yang lain, video lama, video-video yang lain yang mana korang terlepas tengok, korang boleh tekan di bahagian kiri aku ni, kat bahagian atas ni, dengan yang kat bahagian bawah ni. Dua video ni korang boleh pilih lah mana-mana nak tengok. And dan jangan, kalau rasa nak subscribe, suka nak subscribe, tekan butang bola yang sebelah aku ni, sebelah kanan aku, butang bola bulat ni yang logo Sembang Basikal ni, tekan logo ni. So itu saja, hingga kita jumpa lagi. And okay, terima kasih semua yang support aku. Okay, bye.